Assalamualaikum, bertemu lagi kita pada hari ini. Okey. Dah lama saya tak bersua muka. Okey, hari ini saya bersama rakan-rakan pada 28 bulan ni, 28 bulan 3 2021, kami bertiga. Kami dealer daripada Batu Pahat, daripada Rengit dan daripada Sengarang. Kita akan ke Aitam. Kita akan ke Aitam. Kita tengok market dekat sana. Kita tengok macam mana petang ni. InsyaAllah target kita untuk memberi penyematan kepada pengguna One XOX di Aitam, InsyaAllah. Okey, kepada Okey, kepada penduduk Aitam yang ingin membeli SIM card One XOX, ingin cuba, ingin try One XOX, ada dua package yang menarik, prepaid dan black. Okey, black dia akan bagi data yang 100GB dan 44GB, boleh hotspot, full hotspot. Dan prepaid One XOX sangat istimewa sebab expired dia 2 tahun 4 bulan. Saya bersama rakan saya dan rakan saya kat belakang. Kami akan pergi ke Aitam untuk mempromosikan SIM card One XOX, InsyaAllah. Jadi korang yang tengok video ni, korang support, korang datang, korang beli dengan kami. Kalau mana-mana yang nak juga SIM card One XOX tak sempat beli, boleh WhatsApp nombor saya 013-77-30-861. Jangan lupa subscribe guys. Subscribe itu gratis, percuma saja.